Berita utama, Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK Sarawak sentiasa berusaha untuk mencapai aspirasi pendidikan awal kanak-kanak yang berkualiti. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, Sedidik sebagai sebuah institusi pendidikan awal kanak-kanak milik Kerajaan Sarawak seharusnya sentiasa mempertingkatkan kualiti perkhidmatan, kemudahan serta kualiti guru-guru sedia ada. But if we have our own, state on agency ini, jadi kita sendiri dapat membuat keputusan dan juga dengan kelulusan yang peruntukan daripada kerajaan, maka kita dapat buat peluasan. Now, I really want our children in Sarawak to have access to early childhood education. In terms of our dari segi sasaran kita, 100% of our children in Sarawak to have access to early childhood education, and this is our way forward as a group. Beliau berkata demikian dalam majlis penyerahan tugas pemangku pengurus besar kepada pengurus besar Sedidik 2022 di Kuching pada Jumaat. Dalam pada itu, bermula 2 September 2022, Ayub Dahari akan menggantikan Siti Roziah Bunsu Drahman sebagai pengurus besar Sedidik Sdn Bhd yang baharu. Hadir sama pada majlis berkenaan ialah Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Pembangunan Wanita dan Kanak-kanak Datuk Rosie Yunus dan Setiausaha Tetap KPWK Datuk Dr. Rashidah Polhasan.